Ceritanya kecil sih. Oh, wait.
ini. Berapa? Setengah dua. Setengah dua lebih, dari lima. Telepon mantep, pusing sih kepala gua. Pusing gua. Thank you.
Gracias.
Anak gue ayo.
6, 7, 14. Oh, 14, Paris. Rating ngomongan aja. Kelakar. Kopi. Opat. 5. 6. 7. 8. 8. 10. 4. 11. 12. 24. Opat. Thank you.